Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Bersama dengan saya, Cikgu Farhana, pada hari ini kita akan membincangkan topik tajuk 4.2 Siri Kereaktifan Logam. Siri Kereaktifan Logam dibina berdasarkan kepada tindak balas logam terhadap gas oksigen. Logam yang lebih reaktif terhadap gas oksigen akan bertindak balas dengan lebih cergas. Manakala, logam yang kurang reaktif terhadap oksigen akan bertindak balas dengan tindak balas yang kurang cergas. Di sebelah ini, pelajar boleh melihat siri kereaktifan logam. Semakin ke bawah, semakin kurang reaktif logam-logam tersebut. Apabila logam-logam yang reaktif bertindak balas dengan gas oksigen, ianya akan menghasilkan nyalaan yang sangat terang. Manakala, sekiranya logam-logam yang kurang reaktif bertindak balas dengan oksigen, ianya hanya menghasilkan nyalaan yang malap sahaja. Di sini, murid-murid boleh melihat hasil tindak balas antara logam dengan oksigen. Hasil tindak balas antara logam dengan gas oksigen, maka akan terhasillah oksida logam. Contohnya, kuprum bertindak balas dengan oksigen akan menghasilkan kuprum oksida. Untuk penamaan sebatian yang melibatkan tindak balas antara logam dengan bahan bukan logam, nama logam akan dikekalkan seperti biasa dan berada di bahagian hadapan, manakala nama bahan bukan logam akan berada di bahagian belakang dan biasanya akan ditukarkan sedikit. Seperti contoh di bawah, oksigen akan menjadi oksida. Baiklah, tindak balas antara logam dan juga oksigen telah pun murid-murid lihat. Sekarang, mari kita lihat tindak balas antara logam dengan karbon dan juga hidrogen. Sebelum itu, mari kita lihat bolehkah murid-murid menulis persamaan sekiranya karbon bertindak balas dengan oksigen. Macam boleh diagak namanya, bukan? Karbon apabila bertindak balas dengan oksigen, pastilah akan menghasilkan karbon dioksida. Manakala hidrogen apabila bertindak balas dengan oksigen, pastilah akan menghasilkan air. Ingat lagi formula kimia air? Ya, H2O. Untuk melihat tindak balas antara logam dengan karbon dan juga hidrogen, kita perlulah menguji dengan menggunakan oksida logam. Apabila oksida logam bertindak balas dengan karbon, menghasilkan logam dan juga karbon dioksida, bermaksud karbon lebih reaktif berbanding logam tersebut. Mengapa? Kerana karbon boleh menyesarkan oksigen daripada oksida logam tersebut. Ini membuktikan bahawa karbon lebih reaktif berbanding logam tersebut. Sekiranya apabila oksida logam ditindak balaskan dengan karbon tidak menghasilkan apa-apa hasil ataupun sebarang perubahan, bermaksud tiada tindak balas berlaku. Maka ini membuktikan bahawa karbon kurang reaktif daripada logam tersebut dan menyebabkan karbon tidak boleh menyesarkan oksigen daripada oksida logam tersebut. Untuk melihat tindak balas antara logam dan juga gas hidrogen, kita menggunakan kaedah yang sama seperti melihat tindak balas antara logam dengan karbon. Sekiranya hidrogen boleh menyesarkan oksigen daripada oksida logam, bermaksud hidrogen lebih reaktif berbanding logam tersebut. Manakala sekiranya hidrogen bertindak balas dengan oksida logam,
tidak menghasilkan sebarang perubahan ataupun tidak ada sebarang tindak balas berlaku, bermaksud hidrogen kurang reaktif daripada logam tersebut. Di sebelah ini adalah kesimpulan yang dapat kita buat apabila menguji tindak balas antara logam dengan hidrogen dan juga karbon. Sekiranya kedudukan logam bawah daripada karbon dan juga hidrogen, bermaksud logam tersebut kurang reaktif daripada karbon ataupun hidrogen. Sekiranya kedudukan logam atas daripada karbon ataupun hidrogen, bermaksud logam tersebut lebih reaktif daripada karbon ataupun hidrogen. Sekian dulu untuk video kita pada hari ini. Kita jumpa pada video-video yang akan datang insya-Allah. Bye!